Baik, assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita perdana edisi Rabu 2 Disember 2020 bersama saya Kamal Firmansyah Kamaluddin dan saya Margaret Gambang. Berikut paparan utama malam ini. Permohonan pertukaran majikan dan pelan kalibrasi semula tangani impak pengurangan pekerja asing. Permohonan dalam talian kemudahan iSinar libatkan pencarum KWSP kategori pertama mulai 21 Disember. Penyelesaian diperkenal bagi menangani impak besar akibat pengurangan pekerja asing dalam sektor peladangan. Jelas Timbalan Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi Datuk Seri Dr. Wee Jek Seng, permohonan pertukaran majikan PTM memberi kelonggaran kepada majikan yang tidak berupaya menggaji pekerja asing untuk memindah atau menukar seluruh atau sebahagian pekerja mereka kepada syarikat lain. Pelan kalibrasi semula pendatang asing tanpa izin diperkenal bermula 16 November 2020 hingga 30 Jun 2021 yang merangkumi dua komponen utama program khas. Program dikalibrasi pulang merupakan program yang membenarkan parti untuk pulang ke negara asas secara sukarela tertakluk kepada syarat-syarat tertentu yang ditetapkan. Manakala program dikalibrasi tenaga kerja pula merupakan suatu program khas untuk meregularisasikan parti di negara ini sebagai pekerja asing yang sah digajikan oleh majikan yang layak tertakluk kepada syarat-syarat ketat yang diputuskan oleh kerajaan. Penjelasan itu bagi menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Setiu Syahari Zukinan Abdul Kadir yang ingin tahu mekanisme perancangan menangani impak besar pengurangan pekerja asing dalam sektor peladangan. Permohonan dalam talian kemudahan iSinar yang dibuka kepada 8 juta ahli melibatkan pencarum kategori pertama bermula 21 Disember ini. Ia meliputi mereka yang bekerja dalam sektor formal, bekerja sendiri, pekerja sektor ekonomi gig, ahli yang sudah lama tidak mencarum atau yang hilang pekerjaan. Pencarum yang layak perlu memastikan tiada caruman dengan KWSP sekurang-kurangnya 2 bulan berturut-turut semasa permohonan dibuat. Mereka yang masih bekerja tetapi gaji pokok mereka berkurangan sebanyak 30% dan ke atas selepas Mac 2020 turut layak memohon kemudahan iSinar. Tiada dokumen sokongan diperlukan dengan kelulusan secara automatik. Pembayaran akan bermula pertengahan Januari ini. Kategori kedua pula melibatkan ahli yang masih bekerja tetapi mengalami pengurangan pendapatan keseluruhan 30% dan ke atas selepas Mac 2020. Untuk melancarkan proses pengesahan, ahli perlu mengemukakan beberapa dokumen sokongan iaitu penyata gaji sebelum dan selepas pengurangan pendapatan. Selain itu, notis pemberhentian atau pemotongan allowance atau tuntutan kerja lebih masa. Bagi kategori ini, ahli boleh memohon secara dalam talian melalui laman tertera mulai 11 Januari 2021. Status permohonan akan dimaklumkan dalam tempoh 2 hingga 3 minggu selepas permohonan dibuat. Pembayaran akan dilaksana sebelum akhir bulan berikutnya. KWSP telah menjelaskan jumlah kelayakan bagi iSinar tertakluk kepada baki simpanan akaun satu ahli. Ahli yang mempunyai baki RM100,000 dan ke bawah boleh membuat pengeluaran sehingga jumlah maksimum RM10,000. Pembayaran akan dibuat secara berperingkat dalam tempoh maksimum 6 bulan. Bayaran pertama melibatkan jumlah maksimum sehingga RM5,000. Manakala bagi ahli yang mempunyai baki lebih daripada RM100,000 dalam akaun satu boleh membuat pengeluaran maksimum 10% atau RM60,000. Pembayaran akan turut dibuat secara berperingkat dalam tempoh maksimum 6 bulan dengan bayaran pertama sehingga RM10,000. Bagi memastikan kelancaran proses permohonan, ahli digalak mendaftar iAccount mengemaskini nombor telefon bimbit bagi menerima Transaction Authorization Code TAC di kios atau kaunter KWSP dan memastikan nombor akaun bank mereka aktif.
Jumlah kes baru COVID-19 kembali ke tiga angka hari ini dengan 851 kes, menjadikan jumlah kumulatif kes positif sebanyak 68,020 kes. Manakala jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan sebanyak 10,686 kes. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, terdapat 4 kes import yang mendapat jangkitan dari luar negara, manakala penularan COVID-19 dalam negara pula adalah 847 kes. Negeri-negeri di Lembah Klang melaporkan jumlah kes harian sebanyak 334 kes, iaitu bersamaan dengan 39.2%. Daripada jumlah ini, negeri Selangor melaporkan sebanyak 249 kes, iaitu 74.6%. Jumlah pelaporan kes harian kedua tertinggi pula dicatatkan oleh negeri Sabah, iaitu sebanyak 229 kes, iaitu bersamaan dengan 26.9%, dan diikuti dengan negeri Johor sebanyak 102 kes, iaitu bersamaan dengan 12%. Sehingga kini terdapat 122 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi. 47 kes memerlukan bantuan pernafasan. Terdapat pertambahan 2 kes kematian hari ini, menjadikan jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia sebanyak 365 kes atau 0.54% daripada jumlah keseluruhan kes. Sementara itu, jumlah kes sembuh 658 kes, menjadikan jumlah kumulatif kes pulih COVID-19 56,969 kes, bersamaan 83.8% daripada keseluruhan kes. Berikut data terkini COVID-19 diikuti kes positif harian mengikut negeri. Sementara itu, Tan Sri Dr. Nur Hisham telah mengumumkan terdapat 5 kluster baharu yang dikenal pasti hari ini, iaitu kluster Desa Pinang, kluster Impian, kluster Baloi, kluster Jernai dan kluster Seri Wangsa. Bagi kluster Desa Pinang, ia melibatkan daerah Kepong, Lembah Pantai, Titi Wangsa dan Ceras di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur serta daerah Gombak di negeri Selangor. Selangor. Kes indeks iaitu kes ke 62,596 telah dilaporkan positif pada 28 November hasil saringan individu bergejala. Sehingga 2 Disember, sejumlah 120 individu telah disaring di mana 25 kes telah dikesan positif COVID-19. Bagi kluster Impian melibatkan daerah Gombak Selangor, kluster Baloi melibatkan daerah Johor Bahru dan Pontian Johor dan 30 kes telah dikesan positif. Kluster Jernai dan kluster Seri Wangsa pula melibatkan daerah Titi Wangsa dan masing-masing 13 dan 8 kes dikesan positif COVID-19. Aspek keselamatan dan keberkesanan jadi kriteria utama kerajaan sebelum vaksin COVID-19 keluaran Pfizer-BioNTech diberikan kepada pesakit di Malaysia. Jelas Tan Sri Dr. Nur Hisham, tempoh 3 bulan pertama penggunaan vaksin tersebut di United Kingdom akan menjadi kayu pengukur program vaksinasi di Malaysia. Jadi sekarang ini masih dalam peringkat yang awal, masing-masing hanya perlu memerhatikan apa contohnya kesan samping. Kebimbangan banyak negara ialah kesan samping, sama ada akan berlaku ataupun tidak. Tapi kalau kita 3 bulan pertama, kalau kita lihat penggunaan di United Kingdom memberangsangkan dan juga dapat kurang dokumentasi kesan samping, mungkin itu akan menggalakkan kita untuk lebih berkeyakinan untuk menggunakan vaksin tersebut.
Ketika ini, Kementerian Kesihatan masih menunggu data kajian klinikal fasa 3 vaksin tersebut. Mengikut perjanjian ditandatangani Malaysia dengan Pfizer minggu lepas, penggunaan vaksin hanya akan diluluskan dengan kebenaran pentadbiran makanan dan ubat-ubatan Amerika FDA dan bahagian regulasi farmasutikal negara NPRA. United Kingdom merupakan negara pertama meluluskan penggunaan vaksin keluaran Pfizer-BioNTech dengan pengeluaran dijangka bermula seawal minggu depan. Perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD di Zon B dan Zon C Taman Meru 2C Ipoh Perak dilanjutkan selama 7 hari lagi bermula 4 Disember sehingga 10 Disember 2020. Menteri Kanan Keselamatan Dato' Seri Ismail Sabri Yaakob berkata pelanjutan tempoh PKPD itu perlu kerana masih ada sampel ujian saringan COVID-19 yang belum mendapat keputusan. KKM telah melaksanakan sebanyak 1,793 saringan dan sebanyak 66 kes positif COVID-19 telah direkodkan di lokaliti ini. Sehingga kini KKM telah mengesahkan masih terdapat baki sampel saringan yang masih belum dapat keputusan. Dato' Seri Ismail Sabri telah memaklumkan penambatan PKPD Penjara Seberang Perai dan kuartus perumahan Penjara Seberang Perai Pulau Pinang mulai hari ini. Manakala PKPD di Pusat Tahanan Sementara Tawau, Penjara Sandakan dan kuartus Penjara Taman Wira Sandakan ditamatkan esok. Terus ditamatkan esok PKPD Kampung Nahaba dan Kampung Tegudon, Kota Belud. Tiga syur Kementerian Kesihatan diambil kira dalam pindaan dan penambahbaikan garis panduan pencegahan COVID-19 bagi pelaksanaan pilihan raya. Perkara itu dinyatakan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang, Datuk Shahbudin Yahya pada sesi khabar khas di Dewan Rakyat hari ini. Datuk Shahbudin berkata tiga syur itu merangkumi larangan rentas negeri, tidak boleh berkempen rumah ke rumah serta tidak boleh mengadakan perhimpunan melibatkan kehadiran orang yang ramai. Beliau berkata Suruhanjaya Pilihan Raya akan merangka garis panduan lebih ketat dan menyeluruh sebagai langkah meminimumkan risiko dan jangkitan COVID-19 sepanjang proses pilihan raya termasuk pindaan garis panduan yang diguna semasa Pilihan Raya Negeri PRN Sabah. Beliau berkata demikian menjawab soalan Ahli Parlimen Sandakan Vivian Wong Shiri mengenai proses pilihan raya yang selamat untuk semua dalam waktu wabak COVID-19. Lima penjawat awam dituduh rasuah dan salah guna kuasa. Paparannya seketika nanti. Kita harus memikirkan semula kerjasama ekonomi serantau. Pertumbuhan ekonomi dan penyertaan sosial yang seimbang penting bagi mencapai kemakmuran bersama. Menumpukan pendekatan secara prihatin rakyat satu-satunya cara untuk kita merapatkan jurang ekonomi dan memastikan kestabilan sosial. Malaysia menerapkan semangat ini dengan merangkumkan pengusaha kecil dan sederhana dalam penganjuran APEC 2020. Kemakmuran ekonomi dikecapi dengan usaha bersama. Terima kasih APEC 2020. Sampai jadi hari-hari bikin jam pertama kali pun mula dari bawah. Ramai orang makan nasi tapi tak pernah pergi sawah. Sampai jadi hari-hari bikin jam pertama kali. Dulu orang kami kais pagi makan pagi sekarang bikin sampai jadi dengan internet tanpa had dan panggilan tanpa had. Nikmati semuanya dengan Prabaya Hotlink tanpa had serba baharu. Wow SSPNI Plus kembali lagi dengan pelbagai hadiah bernilai RM1 juta. Anda berpeluang memenangi hadiah tunai setiap bulan dan 3 hadiah yang cukup lumayan untuk cabutan tahunan. Dengan hadiah utama sebuah kereta Mercedes-Benz C200 yang menanti seorang pemenang paling bertuah. Rebut peluang keemasan ini sebelum 31 Disember 2020. Simpan sekarang di www.lovessspn.com.
Kita harus memikirkan semula kerjasama ekonomi serantau. Pertumbuhan ekonomi dan penyertaan sosial yang seimbang penting bagi mencapai kemakmuran bersama. Menumpukan pendekatan secara prihatin rakyat satu-satunya cara untuk kita merapatkan jurang ekonomi dan memastikan kestabilan sosial. Malaysia menerapkan semangat ini dengan merangkumkan pengusaha kecil dan sederhana dalam penganjuran APEC 2020. Kemakmuran ekonomi dikecapi dengan usaha bersama. Terima kasih APEC 2020. Yang berlaku, saya kehilangan pekerjaan saya. Saya memilih untuk mempelbagaikan kemahiran saya untuk mencari peluang pekerjaan yang lain. Saya Jasmine Kaur, saya 25 tahun. Dalam urusan dengan pelanggan, apa prinsip ataupun asas kita? Asas yang kita perlu tahu ialah tiga. Yang pertama ialah kesabaran, yang kedua empathy, yang ketiga komunikasi. Ketiga-tiga ini amat penting untuk kita, especially dalam khidmat pelanggan. Bila saya dapat menyelesaikan isu mereka, dia akan membagi saya kepuasan and then kepuasan tu yang membuat saya suka tentang pekerjaan ini. Banyak manfaat saya dapat daripada program penjana HRDF ini. Selain daripada peluang pekerjaan, saya juga meningkatkan kemahiran komunikasi dan keyakinan untuk kehadapan. Terima kasih kepada Perdana Menteri Malaysia. Kini saya sudah mempunyai pekerjaan. Bertemu kembali. Angkatan Tentera Malaysia ATM akan menambah bilangan drone bagi memperkukuh lagi kawalan keselamatan di sekitar sempadan negara. Panglima ATM, Jeneral Tan Sri Effendi Buang berkata, ketika ini tentera darat masih mengekalkan atur gerak rondaan bersepadu dan terancang dengan berjalan kaki dan menggunakan kenderaan pacuan empat roda serta motosikal. Jeneral Tan Sri Effendi menjelaskan pengawasan dan pemantauan melalui udara menggunakan helikopter dan pesawat yang dilaksanakan sebelum ini memerlukan kos yang sangat tinggi. Penambahan jumlah drone perlu dilakukan segera bagi membolehkan pemantauan sepanjang negara melalui udara menjadi lebih berkesan. Katanya ketika ini laluan atau lorong tikus menjadi tumpuan bagi aktiviti jenayah rentas sempadan. Sempadan kita ni bukan dia macam rata macam padang pasir, satu hutan, satu lagi berbukit bukau. Kalau kita nak deploy orang menggunakan platform daratan ni kan, satu akan mengambil masa, dua ada tempat yang kita tak boleh sampai pun. Tapi dengan drone ni kan, kita boleh lihat kan siang dan malam dan juga senyap kan. Oleh yang demikian, saya ingin menjeru kat sini bahawa tambahkan lagi aset-aset drone kita ni supaya lebih banyak lagi agensi-agensi yang ada kat sini ni boleh menggunakan. Dan beliau meninjau Op Benteng Zon Utara, Sektor Op Pagar 2 di Bukit Kayu Hitam Kedah. Katanya Op Benteng yang dilaksanakan di bawah National Task Force NTF sejak 9 bulan lalu berjaya merampas pelbagai barangan seludup mencecah kira-kira RM58 juta ringgit. Kawasan tanggungjawab operasi sektor ATM di sempadan Malaysia-Thailand merangkumi kawasan seluas 1,089 km persegi dengan jarak 345 km dari keseluruhan lebih 646 km panjang sempadan. Manakala selebihnya adalah di bawah pengawasan pasukan gerakan UMNO PGA. Sebanyak RM49 juta ringgit telah disalurkan di bawah skim pembiayaan Mikrokredit Agrobank yang memanfaatkan 5,243 PKS mikro pertanian sehingga 20 November lalu. Jelas Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Aziz, skim itu bagi merangsang pertumbuhan ekonomi dalam sektor pertanian dan makanan untuk petani, peladang dan nelayan. Sementara itu, nilai pengecualian cukai perkhidmatan untuk sektor pelancongan dan perhotelan yang memanfaatkan pengendali premis penginapan telah mencecah RM727.4 juta ringgit untuk tempoh sama. Antara inisiatif lain bagi menyokong sektor itu termasuk pelepasan cukai pendapatan individu sehingga RM1,000 ke atas perbelanjaan melancong serta pengecualian cukai pelancongan yang akan tamat Jun tahun hadapan. Bagi sektor komoditi pula, sehingga 20 November lalu, sebanyak RM325.2 juta ringgit pengecualian duty ekspor berjaya dimanfaatkan oleh industri negara bagi memudahkan pekebun kecil untuk menjual hasil keluaran mereka kepada kilang-kilang.
Dalam pada itu, Tengku Datuk Seri Zafrul menjelaskan kelulusan belanjawan 2021 di peringkat dasar membuktikan kerajaan mendengar suara rakyat dan ahli parlimen dalam rangka rancangan kewangan negara. Menurut laporan laksana ke-31, langkah itu turut menyumbang kepada kestabilan politik negara selain meningkatkan keyakinan pelabur dan perniagaan. Mengambil maklum cadangan rakyat dan ahli parlimen daripada pelbagai latar belakang politik, beberapa bantuan diperkenal dan ditambah baik di bawah belanjawan 2021. Ini termasuk perluasan bantuan khas secara sekali bayar sebanyak RM300 kepada semua barisan harapan di bawah agensi pengurusan bencana negara NADMA. Selain itu, program e-belia turut diperluas kepada mahasiswa IPTA dan IPTS serta ditingkatkan kepada RM100 meliputi 2 juta penerima. Allowans sara hidup bagi 3,400 nelayan juga dinaikkan kepada RM300 berbanding RM250 sebelum ini. Mengulas lanjut, beliau berharap pengumuman dan komitmen tambahan berkenaan mampu merealisasikan belanjawan 2021 sebagai belanjawan untuk rakyat. Walaupun berdepan kekangan dalam melaksanakan kesemua cadangan, kerajaan tidak akan berkompromi dan akan terus mengutamakan kebajikan rakyat. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali bersama Jabatan Meteorologi Malaysia pada malam ini untuk perkembangan cuaca yang terkini. Kita mulakan laporan cuaca dengan melihat terlebih dahulu pada paparan imej carta angin semasa, di mana diperhatikan keadaan angin masih lagi bertiup dengan agak kencang dari arah timur laut dengan kelajuan boleh mencapai sehingga 60 km/jam dan juga masih lagi boleh menyebabkan ketinggian ombak mencecah sehingga 4.5 meter. Oleh itu, Jabatan Meteorologi Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang dan juga laut bergelora kategori kedua melibatkan kesemua kawasan perairan yang telah ditandakan dengan warna jingga ini, manakala amaran angin kencang dan juga laut bergelora kategori pertama pula masih lagi dikekalkan untuk kesemua kawasan perairan yang telah ditandakan dengan warna kuning, dijangka akan berkuat kuasa sehingga 5 Disember 2020. Dan sepanjang tempoh amaran ini berkuat kuasa, keadaan perairan ini masih lagi berbahaya untuk semua aktiviti perkapalan dan juga pantai, termasuklah menangkap ikan, perkhidmatan feri, bot-bot kecil, sukan serta rekreasi laut. Selain itu, amaran cuaca peringkat waspada juga masih lagi dikekalkan bagi negeri Terengganu, Kelantan, pedalaman negeri Perak, negeri Kedah, Pulau Pinang dan juga Perlis, dijangka akan berkuat kuasa sehingga ke hari esok 3 Disember 2020. Amaran cuaca peringkat waspada juga telah dikeluarkan dan untuk sebahagian dari negeri Terengganu dan juga melibatkan kawasan yang telah ditandakan dengan warna kuning ini bagi negeri Pahang bermula pada hari esok sehingga 5 Disember 2020. Dan sepanjang tempoh amaran ini berkuat kuasa juga, keadaan kawasan ini masih lagi dijangka boleh menerima hujan lebat secara berterusan. Oleh itu, orang awam di kawasan yang terlibat diminta untuk lebih berhati-hati dan juga sentiasa peka dengan keadaan cuaca semasa. Baik, ini sahaja ramalan cuaca yang dapat saya kongsikan pada malam ini. Berikut pula merupakan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia untuk sepanjang pagi esok. Sekian dahulu dari Jabatan Meteorologi Malaysia, saya Atikah Marsiah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. We'll be right back.
pemerintah reban terhadap suspek utama bersama tiga lagi individu lain yang terbabit dalam serangan ke atas dua anggota pasukan gerakan am PGA di Padang Besar pada 24 November lepas dilanjutkan antara 6 dan 7 hari lagi bermula hari ini. Perintah lanjutan reman berkenaan dikeluarkan timbalan pendaftar Mahkamah Tinggi Kagar Siti Nurhasliza Ahmad Ali. Suspek utama warga tempatan berusia 45 tahun bersama seorang lagi suspek warga Thailand disambung reman selama 7 hari sehingga 8 Disember depan. Manakala dua lagi suspek warga tempatan turut disambung reman selama 6 hari hingga 7 Disember depan. Keempat-empat suspek berusia antara 26 hingga 45 tahun. Lanjutan reman itu bagi membolehkan polis melengkapkan siasatan terhadap kes berkenaan mengikut Seksyen 302 dan 307 Kanun Keseksaan. Sehingga kini polis menahan 22 individu termasuk dalang utama penyeludupan Daun Ketum yang berkait insiden tembakan itu. Lima penjawat awam didenda RM1,500 sehingga RM2,000 selepas mengaku bersalah menerima rasuah di Mahkamah Session Kuala Lumpur hari ini. Kelima-lima tertuduh yang merupakan kaki tangan unit pendaftaran syarikat di Kementerian Kewangan dituduh menyalahguna kuasa berhubung pendaftaran akaun baharu e-perolehan bagi kementerian tersebut. Kesemua tertuduh berusia lingkungan 32 hingga 39 tahun bergrad W19 dan W29 membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Manira Muhammad Nor. Mengikut kertas pertuduhan, mereka didapati bersalah menerima rasuah bagi mendapatkan status syarikat Bumi Putra daripada individu tertentu yang bertindak sebagai orang tengah. Nilai suapan di antara RM200 hingga RM600 untuk setiap permohonan. Mereka didakwa di bawah Seksyen 25-1 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009, Akta 694 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 25-2 Akta yang sama. Jika sabit kesalahan, boleh dikenakan denda sehingga RM100,000 atau tidak melebihi 10 tahun penjara atau kedua-duanya sekali. Dalam perintah Hakim Manira Muhammad Nor ketika membacakan hukuman turut berharap denda yang dikenakan menjadi pengajaran kepada semua penjawat awam agar tidak terlibat dalam kegiatan rasuah. Rare Earth Element atau hasil mineral baharu bernilai RM43 trilion ditemui di Kedah. Penemuan ini diumumkan Menteri Besar Muhammad Sanusi Mat Nor dalam sidang media di Wisma Darul Aman Alustar. Muhammad Sanusi menjelaskan kerajaan negeri telah meluluskan permit meneroka mineral berkenaan kepada sebuah syarikat yang berpangkalan di ibu negara. Permit tersebut diluluskan minggu lepas selepas Majlis Tanah Negara meluluskan satu rangka dasar mineral negara yang dimuktamadkan dua bulan lalu. Mineral berkenaan bernilai tinggi yang digunakan untuk chip di dalam alat telekomunikasi dan persenjataan. Selain di Sir Kedah, mineral berkenaan turut dipercayai terdapat di Perak. Meluluskan permit teroka kepada satu mineral baru di Kedah. Dan mineral ini Allah Ta'ala anugerahkan. Tidak kepada semua negeri, ada sedikit di Perak, ada banyak di Kedah. Dan mineral ini mengikut kajian bernilai RM43 trilion tersimpan di bawah bumi kita. Beliau berharap penemuan mineral ini memberi manfaat secara tidak langsung kepada seluruh rakyat Kedah. Susulan video tular pelajar yang bertemankan bapanya terpaksa mengambil peperiksaan secara dalam talian di atas bukit dengan mendirikan khemah gara-gara tiada liputan internet di kampung Petai Tujuh, Tanah Merah, Kelantan. Ya, bapa pelajar berkenaan, Muhammad Azmi Ahmad memberitahu RTM, beliau sudah dikunjungi tiga syarikat telekomunikasi yang datang ke rumahnya untuk mendapatkan maklum balas berhubung liputan internet. Muhammad Azmi meluahkan rasa gembira dengan tindakan pantas syarikat telekomunikasi terbabit untuk menyelesaikan masalah yang dihadapi sekaligus dapat menyelesaikan isu liputan internet di kampung mereka. Sebelum ini, dia terpaksa membuat khemah di atas bukit setinggi 20 meter dari rumahnya untuk mendapatkan liputan internet bagi membolehkan dua anaknya meneruskan pengajian secara dalam talian. Yang terfikir saya nak buat kemah di atas bukit ni kerana yang pertama sekali anak saya nak exam lah. Anak saya nak exam. Yang exam itu penting. Lepas tu
tak ada tempat kita nak pergi buat masa terdekat ke. Anaknya Nolida Khalida yang juga menuntut di jurusan teknologi makmal perubatan Universiti Malaya UM berkata dia tidak menyangka kisahnya tular dan mendapat perhatian pelbagai pihak termasuk ahli Parlimen Tanah Merah. Walaupun macam mana susahnya kita belajar tapi demi ilmu tu kita kena usahlah juga sebab tu demi untuk masa depan kita. So susah ke senang ke itu atas masing-masing. So carilah inisiatif sendiri untuk kita belajar. Dalam pada itu, Pasukan Petugas Ekonomi Digital DETF telah mengadakan mesyuarat kali ketiga untuk mempercepat transformasi digital negara. Mesyuarat yang dipengerusikan oleh Menteri Komunikasi dan Multimedia Malaysia KKMM, Datuk Saifuddin Abdullah dan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI Khairi Jamaluddin diadakan bagi menggulung segala usaha pemerkasaan ekonomi digital bagi memangkin pemulihan ekonomi negara. Dalam kenyataan bersama, DETF akan meneruskan agenda nasional memacu ekonomi digital negara melalui pemerkasan infrastruktur digital. Ini termasuk menyokong pembangunan dan aplikasi teknologi baharu yang muncul seperti teknologi semikonduktor dan deep tech. DETF juga akan turut menggalakkan perusahaan kecil dan sederhana PKS menggunakan platform digital kerajaan bagi meningkatkan peluang menyertai perolehan kerajaan. Ini sekaligus memudahkan permohonan insentif dan bantuan yang disediakan untuk PKS. Pemerkasaan transformasi digital itu diyakini dapat memacu perniagaan dan pertumbuhan ekonomi serta sumber manusia melalui ekosistem berdaya boleh. Malaysia memohon Kumpulan Kerja Bersepadu JWG antara ASEAN dan Kesatuan Eropah EU bersidang Januari tahun depan bagi mencari penyelesaian menyeluruh berhubung isu minyak sawit. Menteri Luar Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein dalam mesyuarat menteri-menteri ASEAN EU kali ke-23 menyatakan isu minyak sawit memberi impak negatif kepada industri tersebut. Katanya kesan negatif itu melibatkan lebih 500,000 pekebun kecil industri sawit dan kesan berganda kepada petani, keluarga serta komuniti setempat. Hishamuddin turut memberi penekanan keperluan ASEAN EU menggandakan usaha membangunkan rangka usaha sama terutama dalam perjanjian perdagangan bebas FTA ASEAN EU. Ia berikutan dunia masih berdepan dengan COVID-19. Mesyuarat itu dipengerusikan secara bersama oleh Menteri Luar Singapura Vivian Balakrishnan dan Wakil Tertinggi Hal Ehwal Luar dan Keselamatan EU Joseph Borrell. Gerakan Koperasi menjana pendapatan RM45.7 bilion sehingga 31 Disember 2019. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar memaklumkan purata pertumbuhan pendapatan sektor koperasi setiap tahun pula meningkat 3.97% dari 2014 hingga 2019. Jelasnya sumbangan sektor koperasi kepada keluaran dalam negara kasar KDNK negara pada masa ini hanya antara 3% hingga 4% sahaja. Walaupun sumbangan tersebut kelihatan masih rendah berbanding sumbangan sektor berkenaan di Thailand dan Vietnam, namun sektor koperasi masih memiliki ruang yang signifikan untuk berkembang dari segi nilai. Penularan pandemik COVID-19 banyak memberi kesan kepada aktiviti koperasi. Kajian kesan wabak koperasi COVID ke atas perniagaan koperasi oleh SKM di Kaji Selidik Usahawan Pasca COVID MIDAC mendapati prestasi koperasi, perniagaan koperasi telah mengalami kemerosotan sebanyak 32% yang menyumbang kepada penurunan pendapat koperasi hingga 33.9%. Kesan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan turut menunjukkan hanya 39% masih operasi manakala sebanyak 17% perniagaan telah berhenti dan lebih 42% koperasi mengalami masalah kecairan tunai sebabkan kekurangan modal pusingan terutamanya koperasi yang terlibat dalam sektor pelancongan dan penjagaan kesihatan.
Tambah beliau, pihak kementerian telah mengambil inisiatif menerusi pelan pemulihan usahawan dan koperasi bagi memastikan momentum perniagaan koperasi kembali stabil dalam masa setahun, selain membantu sektor tersebut kekal menjana pendapatan. Ini termasuk memudahkan permohonan pembiayaan tanpa cagaran menerusi tabung modal pusingan Suruhanjaya Koperasi Malaysia TMPSKM. Sehingga 16 November lalu, TMPSKM membiayai sebanyak RM5.11 juta bagi 104 buah koperasi. Bantuan ini secara tidak langsung dapat membantu negara memulihkan ekonomi pasca COVID-19. Datuk Seri Dr. Wan Junaidi menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Rompin, Datuk Seri Hassan Arifin. Malaysia dan Singapura akan mengumumkan butiran lanjut mengenai projek kereta api berkelajuan tinggi Kuala Lumpur-Singapura HSR melalui satu kenyataan bersama. Kedua-dua negara mempunyai tempoh sehingga 31 Disember ini bagi melakukan proses rundingan tersebut. Kenyataan media, Pejabat Perdana Menteri memaklumkan Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong telah mengadakan perbincangan mengenai kemajuan projek HSR itu melalui sidang video hari ini. Tan Sri Muhyiddin dan Lee Hsien Loong telah mencapai persefahaman dan menghormati pendirian negara masing-masing terhadap projek tersebut. Baik, untuk pemasukan, kita bersama dengan rakan penyampai Fazli Ibrahim. Silakan Fazli. Kejaran Perak, Syarif Fikri semakin hampir sertai Selangor FC musim depan. Kogi tetapkan syarat buat pasukan yang inginkan khidmatnya. Terima kasih Kamal dan juga Mac. Kita mulakan dengan sukan tempatan. Penyeram Perak, Syarif Fikri kini hampir pasti meninggalkan pasukan berkenaan dan memberi bayangan bakal bersama Selangor FC musim hadapan. Perkara itu didedahkan pemain berkenaan ketika temubual bersama RTM Perak di kediamannya di Ipoh. Ketika ini Syaril masih mempunyai kontrak bersama pasukan Perak sehingga 31 Disember dan keputusan perpindahan akan dibuat selepas tarikh tersebut. Selain itu, beliau mengakui turut menerima tawaran daripada beberapa pasukan termasuk dari luar negara. Saya rasalah memang saya akan ke sanalah. Tapi belum sungguh tamat kontrak pada bulan 12 ni lah. Memang target saya memang tim-tim yang seperti Selangor. Semua dah berjumpa dah dalam bulan lepas silap saya. Dan diorang ada apa ni hasrat untuk sign saya lah. Tapi masa tu dalam ada dalam baki 3 perlawanan silap saya. Mungkin saya kata nanti luar, saya kena fikir luar, fikir panjang. Dan ditanya mengenai prestasi musim ini, beliau berterima kasih kepada ketua jurulatih selain berpuas hati dengan kejayaan menjaringkan 10 gol dalam saingan liga. Kualiti yang dimiliki penyerang sensasi Perak Muhammad Syarif Fikri Mat Fauzi adalah salah satu faktor Selangor FC mahu mendapatkan khidmat pemain berkenaan. Ketua Pegawai Eksekutif Selangor FC Dr. Johan Kamal Hamidun akui, skuad Merah Kuning berminat mendapatkan penyaring kedua terbanyak Liga Super 2020 itu bagi memperkuatkan jentera serangan. Menurut Johan, kualiti yang ada pada penyerang terbaik anugerah bola sepak kebangsaan 2017 itu menjadi salah satu faktor Selangor perlu mendapatkan pemain berkenaan. Bagaimanapun jelas Johan, semuanya masih dalam proses rundingan bagi mendapatkan pemain berkenaan. Iki seperti semua orang maklum is a quality player, semua orang whichever club pun nak perkhidmatan Iki, tapi of course itu menyebabkan ia amat sukar lah untuk kita dapatkan Iki kerana dia punya ability dan juga capability, bakat yang besar dalam Iki. Jadi I mean kita memang interested, tapi bila kita dapat ke tak itu kita kena tunggu dan lihat lah. Tapi kita berminat lah, memang kita berminat. He's a good player, siapa tak berminat kan. Selain klub Liga Malaysia, Muhammad Syahril juga dikatakan berada dalam perhatian sebuah klub Liga Super India ISL yang ingin mendapatkannya.
Masih mengenai tentang hala tujuh pemain bola sepak tempatan. Pemain tengah Petaling Jaya City FC Arko Gileswaran menegaskan dia tidak mahu lagi berada di bangku simpanan musim depan. Sebaliknya ingin membuktikan kemampuannya dalam kesebelasan utama. Itu syarat yang ditetapkan pemain berkenaan kepada pasukan Liga Malaysia yang mahu mendapatkan khidmatnya bagi menghadapi musim 2021. Menurut Kogi Leswaran yang lebih dikenali sebagai Kogi, syarat berkenaan penting buatnya kerana mahu memperoleh peluang menyertai skuad kebangsaan. Jelas pemain berkenaan setakat ini, beliau telah menerima 3 tawaran daripada pasukan tempatan selain PJ City yang dalam perancangan untuk mengekalkannya. I want a team like they have a role for me, untuk mempunyai role untuk saya. Tak guna kalau saya pergi tim mana-mana tak ada role dalam, kalau ada dalam base pun it's gonna destroy my career. So, saya nak pergi tim yang betul-betul nak saya untuk main di role tu, untuk deliver di setiap game. Pemain kelahiran ibu kota itu memberitahu akan mengumumkan keputusannya untuk bersama pasukan mana dalam masa seminggu lagi. Berita gembira buat skuad Terengganu FC apabila memaklumkan telah melengkapkan kuota 5 pemain importnya bagi saingan Liga Malaysia 2021. Perkara itu diumumkan Timbalan Presiden Persatuan Bola Sepak Negeri Terengganu, Hishamuddin Abdul Karim. Jelasnya beliau berpuas hati dengan kualiti semua pemain berkenaan yang kini dalam proses dokumentasi sebelum mengumumkan senarai nama dalam masa terdekat. Tambah Hishamuddin, harapannya adalah untuk melihat skuad Penyu mampu memberikan cabaran lebih sengit kepada pasukan-pasukan lain musim depan. Dalam masa sama, beliau turut memaklumkan Terengganu FC 2 hanya akan menggunakan khidmat 3 pemain import pada musim depan berbanding kuota 4 yang diperuntukkan. Ia bertujuan untuk mengoptimumkan tenaga pemain tempatan. Sementara itu, Hishamuddin memaklumkan TFC tidak mahu terburu-buru mendapatkan pemain muda daripada Akademi Bola Sepak Mokhtar Dahari AMD seperti mana pasukan-pasukan lain menjelang pembukaan musim depan. Jelas beliau pihaknya akan memberi ruang dan peluang kepada produk akar umbi yang dihasilkan oleh pemegang-pemegang taruh lain, biarpun akui graduan generasi kedua AMD mempunyai kualiti yang diidamkan. Kita ada satu penerian yang berlainan sikit. Bukan kita tak nak ambil player-player bagus daripada AMD, tapi kita tak nak letak pasaran harga tu terlalu tinggi kepada player-player AMD ni, sebab mereka masih muda dan tidak wajar kalau kita meletakkan harga yang tinggi. Jadi pada kita di peringkat Terengganu, kita sudah ada pembinaan akar umbi yang cukup baik. Kalau kita ambil dengan rate yang tinggi, ia akan merosakkan kepada player-player lain lah. Jadi buat masa ni, kita kalau ada daripada AMD, kalau itu yang telah diambil itu grade A, kita fokus pada grade B. InsyaAllah kita akan bina player-player ni. Beliau yang ditemui RTM sewaktu hadir ke program dialog Hala 17 Sepak Terengganu bersama para penyokong juga menjelaskan tiada halangan buat graduan AMD kelahiran negeri berkenaan untuk bersama pasukan lain. Buat masa ini kita telah membuat keputusan. Di Kedah, Persatuan Bola Sepak Negeri Berkenaan KFA memaklumkan sudah berada dalam fasa akhir pemilihan pemain dan barisan kejurulatihan bagi musim depan. Presidennya Muhammad Sanusi Makno turut menjelaskan akan mengumumkan senarai pemain dan jurulatih skuad Lang Merah dalam masa terdekat. Dan pasukan Kedah pun sedang dalam peringkat akhir akan mengumumkan barisan jurulatih dan pemain-pemain sedikit masa lagi. Ada ramai juga yang dikekalkan. Ada juga muka baru yang akan dibuat pengumuman surprise. InsyaAllah. Beralih ke sukan berbasikal, pasukan Terengganu Cycling Team TSG kini giat mencari penaja baru bagi mengukuhkan persediaan menghadapi musim depan. Ini kerana Terengganu Incorporated sendiri berhad tidak lagi meneruskan statusnya sebagai penaja utama TSG pada 2021. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif TSG Cikgu Muhammad Izmuddin Cikgu Mahmud, salah satu sebab Terengganu Incorporated Sdn Bhd menarik diri selaku penaja utama adalah kerana terkesan dengan keadaan ekonomi semasa. Tambah beliau, biarpun akui terkesan dengan keputusan berkenaan, namun TSG tetap optimis meneruskan kayuhan dalam masa sama telah memperbaharui lesen perlembagaan UCI bagi tahun 2021. Di mana kalau kita tengok, kesan oleh sponsor ni memang banyak yang tarik diri tu, mana kita tak
orang kata apa, orang kata tak ada tempat dah nak cari mana duit tu sendiri, especially cash money. Sebab untuk nak menguruskan satu team tu, it's not that easy because kita professional team. Sebelum masuk season baru pun kita dah mencabar dah nak register team. Mengikut perancangan, TSG akan mengumumkan barisan pelumba-pelumba musim baharu pada 10 Januari depan sempena sambutan 10 tahun penubuhan pasukan tersebut. Sukan Pemotoran Negara menarik nafas lega apabila diberikan kebenaran untuk menjalankan sesi latihan di Lita Antarabangsa Sepang SIC. Keputusan berkenaan disambut positif oleh kebanyakan pelumba negara yang beraksi dalam saingan kejuaraan Malaysia Capri. Bagi pelumba wanita Nur Atikah Azwar atau lebih dikenali sebagai Rider Pink, dia percaya peluang sebegini akan dimanfaatkan sebaiknya oleh semua pelumba negara. Sebetulnya excited lah bila dapat kembali ke Lita Lumba. Ada sedikit rasa macam, walaupun sedikit rasa kekok sebab kita sebelum lepas sebulan saya crash tu, saya tak ada masuk track. Kita hanya buat latihan di parking lot. So ini kali pertama lah selepas 3 bulan kita kembali ke track. So hari ni kami rasa alhamdulillah sebab dapat cari apa benda yang patut kami cari sebelum ni, yang untuk motor-motor kami yang masih belum jumpa setting lagi lah. Bagi saya dah 5 bulan, so saya tak dapat chemistry untuk di atas motor. So ya, banyak perbezaan antara 5 bulan dan sekarang. Sepanjang sesi latihan, hanya 2 kru saja dibenarkan bagi setiap satu motosikal pasukan. Dalam masa sama, semua kru diwajibkan mematuhi SOP ditetapkan. Jadilah penyokong yang matang, jangan suka bahan membahan. Okey, teruskan sokongan anda kepada atlet negara. Saya masukkan berakhir di sini, kembali bersama dengan Kamal dan juga Mac. Selamat malam. Silakan. Cincin permata biru nilam bertatahkan 15 butir berlian milik Kate Middleton dipilih sebagai cincin paling popular di dunia. Cincin berkenaan pemberian suaminya, Putra Charles, pada hari pertunangan mereka pada 2010. Sementara tempat kedua adalah cincin pertunangan milik biras Kate, Meghan Markle, isteri kepada Putra Harry. Kedua-dua cincin berkenaan adalah dari koleksi perhiasan ibu mentua mereka, mendiang Putri Diana. Selama kira-kira 2,000 individu terlibat dalam undian yang dianjurkan oleh Natural Diamond Council yang berpusat di United Kingdom. Cincin belian milik penyanyi Miley Cyrus diundi di tempat ketiga, diikuti cincin model dan isteri Justin Bieber, Hailey Bieber, dan cincin belian milik penyanyi pop Beyoncé. Seorang bapa di India menamakan anaknya yang baru lahir dengan nama Hrithik sempena nama bintang Bollywood Hrithik Roshan. Nama itu dipilih kerana bayi lelaki berkenaan dilahirkan dengan lebihan daging di ibu jari sama seperti pelakon popular berkenaan. Dikishash Angom, bapa kepada bayi terbabit, turut mengakui dia adalah peminat Hrithik Roshan. Ciapan Rikishash di Twitter turut disertakan dengan tanda hashtag Beautifully Imperfect. Rakaman sekumpulan ikan melintasi sebuah jalan raya ini tular di media sosial. Perakam mendakwa ia adalah kumpulan ikan salmon. Tidak dapat dipastikan di mana kejadian berlaku, namun ia adalah rakaman pada tahun 2018 yang ditularkan semula. Ikan salmon merupakan spesies ikan yang unik. Ia menetas di perairan air tawar, kemudian berhijrah ke lautan dan apabila tiba masa untuk membiak, ia akan kembali semula ke tempat asalnya. Difahamkan ikan salmon dalam rakaman ini sedang melakukan penghijraan ke tempat asal. Peminat dunia hiburan pasti mengetahui pelakon dan penulis lirik Bob Lockman ketika ini sedang bergelut dengan penyakit jantung. Menerusi satu kiriman WhatsApp, seniman memaklumkan Bob Lockman menjalani pembedahan jantung hari ini di Hospital Sultanah Bahiyah, Kedah. Dianggarkan kos pembedahan dan pemasangan alat menstabilkan denyutan jantung itu mencecah RM60,000. Dalam pada itu, beberapa penggiat seni dan rakan-rakan turut membuat lawatan dan menyalurkan sumbangan bagi meringankan beban yang dihadapinya.
Bob Lukman turut merakamkan ribuan terima kasih kepada semua pihak dan berharap orang ramai mendoakan keadaan kembali sihat. Pada Januari lalu juga, Bob dimasukkan ke Hospital UiTM Sungai Buloh akibat masalah buah pinggang. Bagi sesiapa yang ingin memberi sumbangan, boleh disalurkan ke nombor akaun yang tertera. Selepas menceburkan diri dalam dunia lakonan, Nur Adlin Zamilin Muhammad Amin atau lebih popular dengan panggilan Cik B, kini tampil mempertaruhkan single pertamanya berjudul Tolonglah. Menurut anak jutawan kosmetik, Datuk Sri Bida itu, lagu Tolonglah dicipta bersama dengan ibunya yang berkisarkan kehidupannya semasa kanak-kanak. Saya nak jadi penyanyi ni sebab kalau saya nyanyi je kan, orang suruh Cik B rap sikit, mesti saya nyanyi lagu orang. Tapi saya rasa kenapa saya tak gunakan lagu sendiri untuk saya nyanyi dekat orang. Baru sekarang saya rasa macam, okay, it's time to shine. Sebab saya macam... Sebab saya dah kurang malu dan saya percaya dengan diri sendiri sekarang. Pelancaran single Tolonglah diadakan di rumah Datuk Sri Bida di Ipoh, Perak. Ditanya mengenai harapannya, Cik B mahu lagu Tolonglah diterima peminat dan berjaya dalam bidang nyanyian. Baik, berita perdana edisi 2 Disember berakhir di sini. Bersama-sama kita terus mengekang penularan COVID-19. Paling utama, amalkan mengimbas My Sejahtera di mana jua anda berada. Dengan itu, Assalamualaikum. Salam hormat.